Yeah. Okay. I was sitting in a dentist's office and looked at an article that said, "How do lobsters grow?" Well, I don't care how lobsters grow, but I was interested in it. And it points out that a lobster is a soft, mushy animal that lives inside of a rigid shell. That rigid shell does not expand. Well, how can the lobster grow? Well, as the lobster grows, that shell becomes very confining. And the lobster feels itself under pressure and uncomfortable. It goes under a rock formation to protect itself from predatory fish, casts off the shell, and produces a new one. Well, eventually, that shell becomes very uncomfortable as it grows, right? Back under the rocks. And the lobster repeats this numerous times. The stimulus for the lobster to be able to grow is that it feels uncomfortable. Now, if lobsters had doctors, they would never grow. Because as soon as the lobster feels uncomfortable, goes to the doctor, gets a Valium, gets a Percocet, feels fine, never gets off its shell. So I think that we have to realize that times of stress are also times that are signals for growth. And if we use adversity properly, we can grow through adversity. Okay, semua boleh faham tak? Okay, apa yang you belajar dari video ini? Jawab Sifu, siapa boleh jawab? Apa you belajar? What you learn from the video? Apa you belajar? Apa dia cakap tadi? Dia kata itu lobster, dia adalah animal yang lembut. Tapi dia punya apa? Dia punya kerang. Dia punya apa? Dia punya shell dia sangat keras. So bila dia nak membesar, dia sangat confining, maksudnya dia sangat tekanan cengkerang, okay? Dia sangat tekanan. So apa dia buat? Dia pergi dekat itu batu, dia sembunyi bawah batu, dia kasih cast off. Dia buangkan kulit dia tau. Dia buangkan kulit dia. So dia tumbuh semula. Dalam proses ini dia berulang. Dia berulang banyak kali sehingga dia jadi besar seperti ini. Yang kita makan punya lobster. So ini bawa satu apa tau? Dia bawa satu signal. Satu lesson bagi kita semua di sini. Apa dia? So bila kita nak grow, kita mesti ada datangnya tekanan. Kalau tak ada tekanan, tak ada apa, tak selesa. Itu tak selesa itu yang bermakna itulah masa kita boleh grow. So contoh masa sekarang, ramai orang yang apa tau, yang mungkin dia dah dapat kerja atau dia tak dapat dia unemployed. Dan pada masa akan datang, Sifu percayalah, dalam 3-5 tahun akan datang ini pun banyak orang pekerjaan mereka akan diganti oleh robot oleh AI. So ramai orang masa itu dia akan menghadapilah tekanan. Tapi yang penting adalah bila tekanan datang, apa kita buat? Adakah kita putus asa? Adakah kita give up our life? Atau kita tahu itulah masanya kita boleh grow. Ini sangat penting. So contoh kita buat bisnes ini pun sama. Kita buat bisnes ini ada orang mungkin ada cabaran. Mungkin ada downline ke, pergi buat benda lain. Pergi buat company lain. Ada juga leader pergi buat company lain. So di sini Sifu nak sentuh lah pasal ini. Kenapa Sifu kata, lamalah Sifu kata, kalau kita tengok seorang leader, Sifu kata mau tengok berapa tahun. Siapa ingat tulis dalam chat room. Kalau Sifu kata, kalau Sifu nak tengok satu leader, Sifu tengok berapa lama? Sifu tengok berapa tahun? Adakah Sifu tengok dia, cepat dia, 2-3 tahun sudah CPM, sudah eager, Sifu rasa dia hebat. Ada tak? Tak ada. Sifu kata apa? Semua masih ingat lah. Sifu kata, Sifu kalau tengok satu leader, Sifu at least mau tengok 10 tahun. Ini sama dengan company juga. So kenapa Sifu bila Sifu kaji MLM, bila Sifu buat MLM, Sifu pilih Forever Living dan Sifu buat sampai 24 tahun. Apa sebab dia? Because Sifu baca
kisah tentang Forever. Okay, ini adalah buku yang tentang kisah Rexmond. So masa itu ini buku diterbitkan dekat Taiwan tau, dekat Taiwan. So sebelum Sifu join Forever, Sifu beli buku ini, Sifu baca apa tau? Sifu baca tentang kisah Forever. Okay, because kalau ini company baru 1-2 tahun memang Sifu tak nak buat. Sifu tak mau buat company 1-2 tahun. So ini company dia sudah 18 Kalau tak silap Sifu sudah 18 ke 19 tahun. Macam itu. So dia sudah ada sejarah dia tau. Dia sudah ada history dia. So bila Sifu beli buku ini, Sifu baca. So Sifu sudah tahu 19 tahun kisah company ini. So, ini company dia sangat luar biasa. Kenapa? Kenapa Sifu hari ini Sifu nak highlight Mungkin ada anda yang baru join Forever Living. You tak tahu. You join, orang tanya you kenapa you join, you pun tak tahu jawab. You cakap, oh because saya punya sepupu join lah. Oh because saya punya kawan join lah. Because saya punya mentor dia cakap bagus kan. Okay, you mesti kena faham. Apa yang penting yang buat Forever begitu luar biasa. Yang Sifu tak langsung mau tengok company lain tau. Ada company datang offer, oi bagi you bagus, bagi you apa bonus tinggi, apakah Sifu tak langsung minat. Tak langsung minat. Okay, I pun tak nak layan mereka. Kenapa? Because Sifu tahu kisah tentang Forever. Forever adalah pengasas dia Rexmond. Okay. Rexmond adalah seorang yang sudah kaya tau. Sebelum dia mula Forever, dia pun sudah jutawan. Dia tak macam founder company lain. Banyak founder company lain dia miskin. Dia buat bisnes dia nak jadi kaya. Faham tak? Tapi Rexmond dia sudah kaya. Dia buat bisnes ini dia bukan nak jadi kaya, tapi dia nak tolong. Dia nak tolong kawan dia. Ini semua ada dalam buku ini tau. Ini semua story dia ada dalam buku ini. Okay? Dia nak tolong kawan dia, tapi dia rasa kalau I bayar wang saja, I bayar duit sama dia, I tak boleh tolong dia selama-lamanya. Itu sebab dia nak start up satu bisnes yang bayar bonus paling tinggi dekat dunia supaya kawan dia yang semua yang miskin, yang susah boleh join ini company dan mereka boleh buat duit sendiri. Tak perlu minta duit dengan dia. Tak perlu minta sedekah dengan dia. You boleh sendiri cari rezeki dengan satu syarikat yang bayar bonus paling tinggi di dunia. So itu sebab bila Sifu baca dia punya apa tau. Sifu baca dia punya story. Sifu rasa ini company dia sangat luar biasa. Dia sangat luar biasa. Okay. Dia punya apa. Dia buat bisnes ini berdasarkan love tau. Yes. The power of love is the power of love. Dia berdasarkan love. Dia bukan berdasarkan semata-matanya bayar kita wang yang besar. Bayar kita wang banyak. Faham tak? Dia bukan semata-mata itu. Tapi sangat kecewa lah. Sifu sangat kecewa, sangat sedih bila Sifu nampak ada leader kita, ada leader Forever, yang dia pergi company lain. Kenapa? Because dia tak tahu. Dia tak tahu kisah tentang Forever. Dia pergi company lain, mungkin dia dapat offer ke, orang bayar dia ke, dia tak nampak, dia tak tahu betul-betul tentang kisah syarikat yang lain. So you percaya apa Sifu cakap? Okay? Semua company dekat luar, banyak company dekat luar, okay, mereka semua founder banner company hanya mau jaga duit poket sendiri saja. You cakap dia nak jaga poket kamu, Sifu rasalah kalau dia tak kaya, macam mana dia nak jaga poket kamu? Dia mesti nak jaga poket sendiri juga. Dan kebanyakan company dekat luar, okay, adalah siapa tau? Adalah orang yang lompat pergi. Okay, dia kumpul semua orang yang lompat lah, faham tak? Dia adalah apa? Dia adalah satu, kalau politik kita panggil parti katak. Itu parti. Itu parti dia mau simpan kataknya. Dia mari. Dia mau cari katak saja, betul tak? Dia bukan orang-orang yang betul, orang yang ada niat yang betul untuk bisnes, yang ikhlas untuk bisnes. Tapi semua orang yang apa tahu, yang tamak, yang tengok ini depan material, depan dia sudah pergi, banyak.
Dan sipu jangka, kalau company yang orang lompat, semua orang lompat pergi, okay, ini company akan menghadapi satu masalah juga. Kenapa? Because leader yang lompat ke sana pun akan lompat ke tempat lain satu hari nanti. Okay, because why? Monkey see, monkey do. Faham tak? Monkey see, monkey do. So itu sebab sangat penting kita mesti kena faham kisah satu syarikat supaya kita tidak akan pandang kiri, pandang kanan lagi. Kita hanya akan fokus satu syarikat. Kenapa? Because kisah dia tidak boleh cipta, tidak boleh mereka. Faham tak? Macam contoh mereka, you tanya, you boleh pergi tanya tau. Contohlah, you ada kawan pergi buat mana company. Tak apa. You minta dia jawab, you tanya dia, apa kisah syarikat you? You panggil mereka jawablah. Sebenarnya mereka sendiri tak tahu. Mereka sendiri tak tahu company dia sebenarnya adalah diasaskan oleh mungkin satu katak. Satu orang yang lompat sini, lompat sana, lepas tu dia jadi founder kepada satu syarikat. So dia tak tahu pengasas dia sendiri adalah katak. Itu sebab kalau you pergi buat company macam ini, akhirnya you akan kena. Okay? Just matter of time lah. Sipu boleh kata just matter of time. Bila-bila masa you kena. So ada juga orang yang terpengaruh. Because kenapa? Because atas apa? Stress. Tekanan. Ada orang dia banyak alasan dia cakap, oh because I mau cari duit banyak I mau apa ini, I mau itu okay, so dia lost focus. Dia tak tahu itu adalah satu peluang untuk kita besar lagi dalam business forever. Tapi dia pergi buat apa? Ada orang dia pergi cari apa? 5D. Duduk diam dapat duit. Dia pergi cari 5D. Okay? Dia pergi cari 5D, kalau boleh tak perlu buat apa. Kita labur saja, labur wang. So yang tegak-tegak ini siapa ada dengar lah, ada satu syarikat yang jual emas. Siapa ada dengar ini? Dia jual emas. Nama dia QM lah, QM, okay? Dia jual emas. Dia bukan jual emas, dia panggil ramai orang pergi jual emas. Okay, so sipu nak bagi tahu bila sipu dapat ini orang dia hantar ini nama bagi sipu. Okay, dia hantar nama bagi sipu. Dia cakap, sipu you check ini. Ini check apa? Saya cakap ini apa ke? Ini MLM ke apa? Dia cakap dia macam MLM lah. Dia macam MLM. Dia tangkap orang, pergi cari orang invest, betul tak? So tapi sipu nak bagi tahu because sipu adalah seorang investor. Kalau emas pun sifu ada invest tapi tak banyak. Sifu tak banyak letak wang dalam emas. Tapi kalau kita betul-betul you sangat suka emas, you nak melabur wang dekat emas, okay, kita mesti mau tahu tau. Kita mesti mau tahu emas bagaimana kita melabur. Macam mana kita untung dengan emas. Kita mesti kena tahu, faham tak? So emas dia ada apa? Dia adalah satu investment long term. Dia bukan short term investment Dia long term investment. Yang penting bila kita melabur emas, kita mesti mau tahu berapa company itu charge kita. Because syarikat yang jual emas dia tidak akan tak charge tau. Kalau kita beli emas dan dia mesti mau charge. Dia untung berdasarkan apa? Dia untung berdasarkan charge dia. Faham tak? Itu spread. Kita panggil spread. Macam kita jual beli. Kita jual sama dia harga rendah. Kita beli sama dia harga tinggi. Faham tak? Itu sebab dia untung apa? Dia untung itu perbezaan. Harga jual beli, dia untung itu. So faham tak? So kalau kita kaji emas, kita mesti mau tahu tau. You make emas itu adalah long term investment. You kalau mau dapat untung banyak, you mungkin kena letak 10 tahun, 20 tahun. Lepas tu you untung mungkin 10%, 30%, 40%. Tapi bila you masuk, you beli, dia sudah charge you, ada yang charge you 3%, ada yang charge you 7% tau. 7% bermakna kalau you emas untung 10% pun, you hanya untung 3%. Because 7% you sudah bayar sama itu syarikat, you faham tak? Siapa faham? Tulis 2 dalam chat room. Okay? Dia orang charge kita 7%, kalau kita emas sudah naik harga 10%, kita baru untung 3%. So siapa yang menang?
Itu syarikat yang menang, itu syarikat QM yang menang. Mana you menang? You tak menang. Itu sebab Sifu nak share you orang satu slide you orang supaya orang faham. So ini slide nampak tak? Okay? Sifu harap you orang semua faham jangan tak pandai. Kita mesti kena pandai. Jadi investor pun kena pandai. So nampak setiap orang yang jual emas dia mesti ada harga jual, harga beli. So ini adalah QM ini QM, dia harga jual 303 per gram. Dia harga beli 291. You nampak tak? Kalau you beli dengan dia you beli dengan dia 303, lepas tu besok you jual sama, you jual balik bagi dia. So you jual balik, you dapat balik 291 saja tau. Bermakna dia sudah untung berapa? Dia sudah untung RM12 per gram. Dia untung RM12. Bermakna ini dalam berapa? Ini dalam 3 sampai 7%. Dia sudah ambil kita mewang tau. Faham tak? Tapi kalau you hari ni, you pandai, you tak mau berlabur dengan QM, you pergi mana? Sifu ajar you pergi UOB Bank. You orang tahu UOB Bank tak? UOB Bank pun ada ini, Go Investment Account. You tak perlu pegang Go. Tak perlu you tak perlu pegang Go. Dia yang simpan untuk kamu. You pergi melabur. So you tengok dia punya, okay, you tengok dia punya harga beli dan harga jual, nampak tak? Okay, kita beli dengan dia 293. Kita jual sama dia 289. So even satu hari kalau kita kesar, kita sudah beli satu hari kita kesar, kita nak jual balik pun, kita hanya rugi 1.4%. Nampak tak? Kalau dekat UOB Bank, kita kalau beli hari ini melabur, besok ayo I kesar, I mau ambil balik wang, you jual sama dia, you hanya rugi 1.4%. Okay? Ini adalah spread yang paling rendah yang Sifu boleh jumpa lah di whole Malaysia. Semua company yang jual emas, okay? Semua company yang jual emas dan semua bank yang ada Gold Investment Account, okay? UOB yang paling murah. Dia punya spread yang paling rendah. So you kalau beli, kalau you betul-betul nak simpan, tapi ingat Sifu bagi tahu you jangan masuk jual. Bukan jual beli, bukan. You mau simpan emas, you kena simpan lama-lama, okay? So ini simpan emas you tak akan rugi. Kenapa? Dia hanya charge 1.4%. Dan kalau you nak jual pun sangat mudah. Kalau you nak jual, kenapa? Because you bersama bank. Ini bank dia tak akan jatuh. Kalau you tanya Sifu, ini bank 10 kali ganda lebih selamat daripada QM. Faham tak? You cakap QM boleh jatuh ke? Boleh bankrupt ke? Boleh. Tapi UOB Bank susah lah. Ini sudah berapa lama ini. Singapore punya bank dia sangat stabil. Faham tak? So you jangan takut. Kalau tanya Sifu, 10 kali ganda lebih selamat. Itu sebab kenapa? Itu orang datang panggil Sifu, invest emas. Cakap, ayo, you tak masuk akal punya cakap. Kita invest takkan kita invest saja sudah rugi 3.7%. Kenapa? Kita kalau invest kita kasih 1.4%, tak apa, itu upah dia, tak apa. Kita simpan 10 tahun, nanti kita untung balik 50%, 100%. So kita untung banyak. Itu 1.4 saja kita bagi upah sama dia. Faham tak? So itu sangat penting. That's why you orang mesti kena faham. Kalau kawan you ada yang pergi jual emas, ada orang yang pergi buat ini QM ke apa, you kena bagi tahu mereka. Sebenarnya mereka buat company itu kaya saja, okay? You orang buat company itu kaya saja. So, okay, ada sini soalan, adakah syariah kompul? Okay, ini you kena tanya bank lah, you kena tanya bank. So, you kena tanya bank sama ada itu ada syariah ke tak syariah ke, Sifu tak tahu, okay? Tapi kita kata dari segi kita buat bisnes, dari segi kita untung semua, okay? So kita mesti kena pandai, kena cerdik. Bukan suka-suka kita pergi buat semua, faham tak? So tapi kita kena apa? Kita kena orang curi wang kita. Ini bukan kita untung tau. You ingat you pandai, sebenarnya bukan you pandai, itu syarikat yang curi wang kita, okay? So Sifu harap semua kalau you sekarang menghadapi stres ke apakah, you ingat kisah tentang lobster.
Kita kena apa? Kita kena keluar daripada comfort zone kita. Bila ada tekanan, bila ada stres, itulah masa kita akan grow lebih banyak lagi. Okay? So hari ini Sifu sharing tentang ini lobster dan sharing tentang kisah forever supaya anda semua faham. Faham kita kalau nak kita mau kita mesti kena pandai. Pandai jadi investor dan pandai jadi business owner. Okay? So sekarang Sifu nak buka